Okay, so kita nak tengok elektromagnet. Okay, so elektromagnet topik dia kalau korang belajar. Okay, oh lupa pula. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so kita start malam ni dengan elektromagnet. Sesi pertama. So, kita ada satu lagi hari Sabtu. Hari ni dengan hari Sabtu. So, untuk malam ni. Okay, cikgu start dulu dengan yang ni. Okay, kat sini korang nampak ada empat subtopik lah. Empat subtopik. The first one is electromagnet. Tu topik pertama, electromagnet. Okay, topik kedua bawah dia, force in current carrying conductor in magnetic field. Kalau bahasa Melayunya, uh, daya bagi konduktor uh, membawa arus di dalam medan magnet. Besarlah, panjanglah. Tapi bahasa mudahnya, uh, dia berkait sikit dengan yang atas. Kalau saya akan cuba terangkan dalam cara yang ringkas. Okay, and induction. Bahasa Melayunya, aruhan elektromagnet. Okay, korang boleh tengok kat sini. Topik mana kalau keluar merah je. Merah tu maksudnya AC. So korang nampak yang masuk AC? Induction. Aruhan. Okay, aruhan masuk AC 2015 nombor 10. 2016 nombor 10 2018 nombor 10 eh 2018 2018 nombor 10 okey kenapa nombor 10 sebab tiga subtopik pertama tidak ada pengiraan. Tiga subtopik pertama tidak ada formula. Okey, tiga topik pertama tidak ada formula. Tapi cikgu kena terus terang sikit. Tidak ada formula untuk SPM. Uh, jangan nanti bila korang dah habis SPM, masuk universiti, ambil A level ke, ambil matriculation ke, tiba-tiba belajar balik induction ni ada formula, kan? Eh, dulu cikgu kata tak ada formula dia ada formula cuma formula tu tak belajar kat SPM lah Okay so level SPM adalah dia punya pemahaman Okay level SPM dia punya pemahaman Okay so bila korang masuk universiti belajar balik topik ni insya Allah korang punya lecturer memang takkan ulang so dia takkan ulang bila nak pakai flaming left bila nak pakai flaming right bila nak pakai right hand grip semua dia takkan ulang okey dia takkan ulang kenapa macam ni dia takkan ulang so In their mind You already Learn In school So you should be Understand that one Dah masuk university So dia memang tak akan ulang Okay Dia tak akan ulang Lecturer kan cakap mee, mee, mee. Habis Lepas tu korang ada test Something like that So dia tak akan ulang benda ni So dia akan ulang, Dia akan ajar yang penting adalah Bila ada formula dia So untuk SPM Formula tak ada So the only formula Dalam bab ni Is the last topic Which is transformer Okay, so transformer pernah juga masuk SA 2005 Soalan nombor 12 Maksudnya soalan nombor 12 tu ada kira-kira Kalau soalan nombor 10 tak ada kira-kira Soalan nombor 10 ni bahagian B Bahagian B jangan risau, memang tak ada kira-kira Okay, kalau korang tengok Tiga uh, subtopik awal ni pun kalau masuk nombor 10, bahagian B Masuk SA pun nombor 10, bahagian B dia takkan masuk nombor 12 sebab tidak ada formula dia nak uji tak ada pengiraan okey yang nombor 12 ni mesti benda yang ada kira-kira sahaja boleh masuk dalam nombor 12 kalau tak ada kira-kira dia tak boleh masuk nombor 12 okey so dekat situ tahun lepas dah keluar transformer cikgu dah bulatkan yang bawah tu transformer this one soalan nombor 6 transformer tahun lepas so secara logiknya kalau dia dah masuk tahun lepas untuk bab ni korang boleh perhatikan tidak ada soalan yang dia macam orang kata apa a uh, ulang sangat ah uh. okey ada pernah keluar 5 7 8 7 8 ulang lepas tu tak ada okey kita tengok kat transformer tu dekat transformer tu 2005 lepas tu 2006 tak ada 2007 2008 Okay, 2009 tak ada, 10 tak ada, 11, 12 tak ada, tak ada, tak ada, tak ada sampai 17 baru ada balik. 18 dia masuk dekat atas induction and 19 dia turun balik dekat transformer. Okey, So kita expect dan cikgu expect yang akan masuk tahun ni adalah tiga subtopik awal. Electromagnet, force in current carrying conductor dengan induction. Okey, And then based on Uh, trial paper ya. Kalau korang boleh nampak Tengok dekat uh, Screen tu cikgu punya ni Okay kat muka cikgu tu okay. Kalau korang nampak muka cikgu Cikgu tengah pegang buku So ni based on Trial yang cikgu dah Compile tahun ni Okay So based on trial Soalan yang ada Berdasarkan trial tahun ni Kebanyakan yang cikgu jumpa Adalah this topic Electromagnet dan yang bawah ni. Ah, yang itu yang banyak dikeluarkan oleh soalan-soalan trial 2020 yang ada. Okey, ni tak tengok lagi MRSM sebab kurang belum trial. SBP pun tak tengok lagi sebab belum trial. Tapi berdasarkan soalan-soalan yang ada, topik yang keluar adalah dua ni. So, korang boleh try to focus dekat these two subtopic kot. Okay, boleh fokus kat these two subtopic. Okay. Right. Sekejap. Okay, message private jap jap. Cikgu tak possible ke masuk transformer lagi? Hmm, kalau ikutkan selalunya kita kena tengok kepada trial. So kalau trial kurang soalan transformer, so tak possible lah macam itulah selalunya. Okay, selalunya gitu. Okay, so kita nak tengok set soalan hari ni. Uh, kita tengok nota sekejap kot. Nota untuk kita buat soalan. Okay. Alright. So, apa perkara penting bila nak belajar elektromagnet? Okay, so perkara penting adalah selalunya bab ni kan yang jadi problem is you cannot So some of you lah, bukan semua lah. Ada yang dah memang okey Tapi some of you cannot differentiate, tak boleh bezakan mana soalan ni konsep subtopik satu ke, subtopik dua ke, subtopik tiga. Okay, ni cikgu tunjuk satu, dua, tiga. Okay, so pertama sekali kalau korang nak bezakan soalan tu konsep yang mana, satu, dua, tiga, tengok kepada diagram. Okay, tengok kepada diagram. Kalau yang subtopik pertama, dia takkan ada gambar magnet langsung. Okay, dia tak ada gambar magnet langsung. Yang dia ada hanyalah bateri dan wayar. Okay, bateri dan wayar. So, ini sambungan daripada elektrik. So, basically, apa sambungan dia adalah sebelum ni kita belajar bateri ni supply voltage. Macam kita belajar elektrik sebelum ni. Kalau contoh, cikgu kata 6 volt. Wih, pahal 6 volt ni tebal sangat. So, eh, kita cuba nipiskan 6 volt tu. Okay. So, 6 volt kita belajar elektrik sebelum ni. Apa maksud 6 volt? Ha, 6 volt maksudnya power supply will will give ataupun akan uh, membekalkan 6 joule of energy untuk bawa berapa charge? Satu charge Okay so bila dia dah bagi tenaga Barulah charge boleh bergerak So charge yang bergerak over time Itu current Ha, saja cikgu recap balik Electric kat sini Sebab dia ada relationship sikit lah So current So current katalah cikgu letak 2 ampere Apa maksud 2 ampere? Maksudnya ada 2 charge Okay 2 charge Flow in 1 second dua column charge mengalir dalam masa satu saat. Itu maksud 2 amp. Okey, so dalam bab ni rupa-rupanya bila ada current mengalir wire tu jadi magnet. Ah, uh, wire tu ada ada kuasa magnet. Wire tu ada magnetic effect. Tapi magnetic effect tu tak sentiasa ada, dia adalah temporary. Okey, so electromagnet is temporary magnet. Bila ada mag, bila ada current flow. Okay, bila ada current flow. So kalau korang off tak ada, tu yang kena faham. Off tak ada. On baru ada kuasa magnet, off tak ada kuasa magnet. Okay, so yang korang kena ingat adalah current flow tu. Kalau current turun ke bawah, okay, kita tanda X. Uh, satu lagi kalau current ke dalam. ke okay, current ke dalam ini pun kita tanda x. Kita okay, tanda x. Okey. Tapi tapi kalau current dia ke atas atau anak panah current dia keluar macam ni. yang ni kita akan tanda dot. Okey so yang kena ingat kalau x clockwise dot anti clockwise. X clockwise dot anti clockwise. Kalau rasa blur, korang pakai ibu jari. Okay, right hand grip. Yang penting tangan kanan. Angkat tangan kanan masing-masing. Make sure tangan kanan. Kalau ada yang confuse kiri kanan, ah uh, yang tu, try to solve that problem first. Kan? Yang jenis connect kereta, uh, kiri, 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 kiri. Tapi rupanya kau nak suruh pergi kanan. Ah, uh, yang jenis macam tu, problem macam tu, tolong make sure sebelum exam korang tahu mana kiri, mana kanan. It's really important. Okay, gam tangan kanan. Okay, kalau X tu masuk ke bawah, ibu jari ke bawah masuk ke bawah. So korang tengok jari yang lain ni. Jari yang lain ni rotate clockwise arah jam. Kalau bulat ibu jari ke atas. Jari yang lain ni rotate anti clockwise. Okey korang boleh tengok dekat screen gambar, uh, gambar cikgu. Cikgu tengah tunjuk dengan tangan. Okey. So bila ada coin coin ni satu wayar tapi dia dia uh, satu cucuk masuk satu cucuk keluar. Okey coil. Kalau ada banyak coil, kita tak panggil coil, kita panggil solenoid. Uh, so dekat solenoid ni yang korang kena uh, careful lah. Uh, ni antara soalan yang popular tanya kalau topik pertama. Subtopik pertama yang popular dia tanya is this one, solenoid. Okay, so step dia sama, kena tahu current flow. Step nombor satu, number one is always current flow. Okay, number one. Always current flow. Step number satu. So, tengok positive battery, tengok negative battery, and then start lukis current flow. Current will always flow from positive to negative. So, dekat sini, bila ada positive, negative, current flow dari positive ke negative. So, korang akan dapat current dia dari depan turun ke belakang. So, sekarang fokus kita dekat dekat solenoid. Dekat core ni kat sini. Okay, so dia turun dari depan ke belakang. So korang-korang pakai punya korang ni right hand grip. Ha, kalau solenoid ni uh, pakai right hand grip juga. Ha, tapi right hand grip dia lain sikit. Korang punya jari yang lain ni menunjukkan current. Ibu jari menunjukkan utara. So kalau dah tanda current ke atas. So jari-jari yang lain ni kena ke atas. Okay, jari-jari yang lain ke atas. Ibu jari tunjukkan kiri. Mana ibu jari tunjuk, situ adalah utara. Okay, mana ibu jari tunjuk, itu utara. Sebab tu utara belah kiri, selatan belah kanan. Dia boleh tukar lilit, dia boleh tukar susunan bateri. Just make sure you do uh, using the flow yang cikgu ajar. Current dulu, baru guna tangan. Okay, sekarang kita akan tengok soalan. Right, kat sini ada tiga faktor. Faktor ni antara soalan yang suka tanya paper one. Paper one dia akan tanya faktor. Okay, setakat ni SPM selalu dia tanya faktor, faktor, faktor. So to increase the strength of magnet, increase current. Tambah arus. Macam ni tambah arus. Guna tambah bateri. Okay. Lepas tu ticker wire ni korang dah belajar previous one. Okay. Ticker wire dah belajar previous one. Waktu belajar elektrik. Kenapa nak pakai ticker wire? Ha, kita belajar elektrik. Kenapa pakai ticker wire? Ada empat faktor resistor. Okay. Kenapa pakai ticker wire? Ticker tiga wire Low resistance. Lower resistant. So lower resistant, korang akan ada higher current. Right. Oh, cikgu apa beza konsep solenoid 3.1 and lens law? Okay, good question. Cikgu simpan soalan uh, ni. Sekejap cikgu copy sebab soalan ni soalan private. So cikgu copy dulu. Okay, cikgu hantar ke korang. So nanti cikgu akan discuss dekat ni. Okay, korang boleh tengok kat situ, kat screen korang akan keluar. Uh, cikgu apa beza Konsep solenoid dalam 3.1 dengan lens law tu, sekarang kita akan discuss. Tu kita cerita kemudian. Okay, so uh, okay cikgu waito first different lah. First different kalau solenoid dengan lens law. Pertama kalau topik pertama ada bateri. Kalau lens law dia tak ada bateri. Kalau lens law dia ada solenoid dan galvanometer. Okay, uh, solenoid like dengan galvanometer. So, they're different guys tu. Okay, so topik kedua, uh, topik kedua korang belajar ada magnet. Uh, wire masih ada, bateri masih ada. Okay, wire ada, bateri ada. So, kalau tadi magnet ni tak ada. Magnet ni tak ada. Okay, magnet ni tak ada. So, bila magnet ni tak ada, right, Cikgu kena terangkan yang ni dulu sebelum kita boleh buat soalan sebab konsep ni kadang-kadang korang, korang tak nampak. Okay, first step sama. Tengok positif bateri, negatif bateri, step nombor satu current. So current dia tanda dulu. Current pergi ke belakang, tanda dulu. Okay, current ke sini. So current ke depan. Maknanya di antara magnet tadi, current dia bergerak ke depan. Okay, current dia bergerak ke depan. So, macam cikgu terang kat korang, kalau current bergerak ke depan, kita nak kena tanda apa? Ah, ha, tu perkara wajib tahu. Kalau current ke depan, korang kena tanda dot. Kalau current dia ke belakang, korang akan tanda X. Ah, ha, tu kena kena tahu asas tu. Okey, X kalau depan ke belakang, belakang ke depan, ke arah kita, bahasa mudahnya anak panah ke arah kita yang menjawab, kita tanda dot. Okay. So bila dot dia punya magnetic field adalah anti clockwise, arah lawan jam. Oh kejap eh. Cikgu nak buat bulatan cantik sikit. Ha. So circle challenge. Okay. So anti clockwise. Okay, yang kita belajar tadi, anti clockwise. Sekarang yang cikgu tengah buat tu magnetic field. Yang cikgu buat bulat tu sebenarnya magnetic field Medan magnet Okay magnetic field Medan magnet Tapi daripada wayar Sekarang ni korang letak dalam magnet Di antara magnet Magnet memang ada magnetic field Okay ni north Ni south Memang ada magnetic field Cuma kalau magnet betul Magnetic field dia North to south Okay ni cikgu nak ajar konsep dia So bila north to south sekarang ni korang ada warna merah, warna biru. Warna merah tu magnetic field. Warna biru pun magnetic field. Dua-dua magnetic field. So sekarang korang ada resultant magnetic field. Medan magnet paduan. Paduan tu maksudnya dah ada dua-dua bergabung. So mana yang kuat, mana yang lemah. Okay, so yang kuat bila korang lukis, anak panah dia arah sama. Yang tu menunjukkan dia kuat. Okay, kalau anak panah dia sama, menunjukkan kuat. So bawah kuat, atas lemah, So dia akan tertolak ke atas. Ah, uh, so ini satu lagi cara untuk korang dapatkan dia punya arah without using your hand. Tanpa korang nak perlu guna tangan kiri terpusing pusing pusing tangan kadang-kadang sampai ke belakang jawapan tak jumpa tangan terkehil okey uh, pusing tangan kan tangan sakitlah jawapan tak dapat lagi So, cara satu cara adalah lukis okey nanti kita akan buat dalam soalan-soalan Yep. Tu kalau exam kalau nampak kawan kita je tu tu dah makna dah sampai dah cuma magnet kan. Eh? Ha, kalau kawan kawan korang tengah buat jari-jari tu dah cuma atau kita tengah jawab. Okey, tu topik yang kedua. So bila dia buat yang kedua satu lagi, motor. Motor ni pula dia tak letak satu wire, dia letak coil. Okey, bila dia letak coil, ha, tadi kan kita belajar coil kat sini. Ha ni coil. Okay. Kalau coil ni diletakkan di antara magnet, dia akan jadi direct current motor. Ni aplikasi lah. Direct current motor ni aplikasi. Okay, application dia. So, bila dia on, baru motor ni start berpusing. Sen, uh, bu, uh, berpusing. Yalah, ah, berpusing sendiri. Korang on, dia pusing sendiri. Korang off, dia tak bergerak. Korang on, motor tu pusing. Korang off, dia tak bergerak. Okay, ni kita akan cerita nanti. So kalau dia tanya macam mana nak bagi motor tu pusing laju So motor tu pusing laju ada tiga cara Okay tambah current Increase current Increase number of turn Use stronger magnet Okay lebih kurang macam tadi je Increase current sama Number of turn sama Yang tak sama nombor tiga Kalau tadi nombor tiga dia uh, Use soft iron core Guna teras besi lembut Kalau kat sini nombor tiga dia Guna magnet yang lebih kuat Okay, guna magnet yang lebih kuat. Magnet tu kita guna yang kuat. Okay, kalau nombor dua ni antara soalan lain yang suka tanya kertas dua macam mana nak tukar arah rotation. Kalau contohnya kita buat rotation dia clockwise kita nak tukar motor tu rotate anti-clockwise. Itu pun antara soalan suka keluar uh, percubaan. Okay, kalau kertas dua ni pun antara soalan yang suka keluar kertas dua. So, macam nak tukar dia punya rotation. Arah dia. Korang boleh buat dua perkara. Buat Salah Satu Bukan buat dua-dua Salah satu Sama ada korang tukar Position of the battery Tukar kedudukan battery Kalau tadi positif kat kanan Tukar Positif duduk kiri Ataupun tukar Kutub magnet Kalau tadi north kanan South kiri Tukar South kanan north kiri Tukar Okay korang tukar Salah satu Bukan dua-dua Cikgu Ya yeah? Current number of turn Yang, yang magnet tu Untuk increase apa Okay Uh, increase current number of turns longer magnet ni uh, yang tu untuk increase force okay, untuk increase force ni maksudnya korang nak increasekan force increasekan dia punya daya okay, increase dia punya daya kalau Jadi dalam DC wire, DC motor tu dia akan dia kalau untuk motor kesan dia motor tu pusing lagi laju. Oh okey. Ah uh, so kalau motor lagi laju, kalau yang wire straight wire tadi bergerak lagi lagi jauh ke atas ataupun jauh ke ni. Okay. kalau soalan percubaan soalan ni dia suka duduk dekat bahagian A nombor 6. Soalan jenis apa? Soalan jenis compare, compare, compare. Ha, ni kalau bahagian A dia suka duduk nombor 6. Okay, compare, compare, compare. Alright. So kita tengok dulu kertas 2. Lepas tu kalau ada soalan yang uh, induction baru kita buat induction. Okay. Kalau tak sempat kita masuk the next class. Okay. So apa yang cikgu boleh cakap kat korang. Soalan yang SPM untuk bab ni. Soalan SPM dengan soalan trial. Dia sangat jauh. Sangat jauh beza dia. Maksudnya soalan trial selalunya bab ni macam sangat susah. Sampai korang pun macam eh apa benda soalan tanya. Tapi kalau SPM tak, SPM sebenarnya dia agak agak mudah, agak mudah. Untuk topik ni dia agak mudah. Ha, kalau kalau trial kau orang boleh jumpa soalan lens law lah, soalan Faraday lah kan. Tapi kalau untuk SPM uh, tak sangat lah. Dia tak uji sangat yang tu. Okey, so kita nak tengok kat sini ni topik pertama. Okey. Uh, ini tahun 2012. Soalan dia soalan nombor 6. Soalan nombor 6 ni soalan bahagian compare-compare lah. Okey, soalan bahagian compare-compare. So kat situ kat sini, based on diagram, compare. Satu soalan dia, dia tanya compare-compare. Alright, so cikgu soalan-soalan macam ni dia suka duduk nombor 6. Kenapa dia suka nombor 6? Sebab dia ada faktor, faktor. Soalan-soalan yang ada faktor, dia suka duduk kat soalan perbandingan. Contohnya macam korang belajar elektrik. Elektrik, resistant. Resistant ada four factor. So bila ada four factor, ha, dia suka tanya dekat soalan perbandingan. Macam ni pun ada factor. Ada tiga factor, ada tiga factor. So, soalan faktor dia suka tanya perbandingan. Okay. So, macam ni. Uh, okay. So, kita kena tanda dulu. Ni ada positif. So, gambar ni kena tengok betul-betul. Okay. Kalau topik ni korang kena tengok diagram dia betul-betul. Because you must know mana positif, negatif. Korang kena tahu mana current flow. That's a really important part. So, mana current dia flow. So, current flow from positif. So, cikgu tanda ni positif. Current lalu sini. Current ni atas. Karin naik sini, Karin pergi bawah. Okay, so Karin daripada atas ke bawah. So atas ke bawah maksudnya Karin into. So kalau into kita nak tanda apa tadi? X ke bulat? X, yes. Korang kena ingat macam ni. Kalau turun ke bawah, kalau pergi ke dalam, Ini X. Kalau dia tanda contohnya current dia ke atas and dia punya anak panah keluar ke arah kita, yang ni tanda dot. Okay. Yang ni akan jadi anti-clockwise. Kalau X ni jadi clockwise. X clockwise. X clockwise. So, bahasa mudahnya ni X lah. So, bila X, dia akan jadi clockwise. So clockwise tu kalau daripada segi uh, iron filling ni okey iron filling ni kau kena faham macam ni. Bila belum on, belum on serbuk tu berterabur. Okey serbuk tu berterabur. Bila on baru dia tersusun cantik bulat. Okey dia tersusun cantik bulat. Ha. So bulat dia sekarang ni korang tahu dia akan X So bila dia X, rotation dia clockwise So kalau rotation dia clockwise Compass tu akan tunjuk arah clockwise So persoalannya kompas tu tunjuk arah clockwise Dia nak buat anak panah ke mana okay, Korang tengok kalau cikgu buat anak panah dekat, dekat kompas tu Cikgu nak buat anak panah kompas ke atas Atau anak panah kompas ke bawah ha. Mana satu warna biru ke warna merah ha. Kat kompas tu cikgu nak tanda, cikgu nak tanda arah mana Bawah Okay, tanda merah. Yes, bawah. Okay, so kalau cikgu ada kompas lagi satu dekat sini, kompas kat sini akan tunjuk ke arah sini. Ke arah bawah. Kalau cikgu ada kompas dekat belah Q, dekat Q tu, dia akan tunjuk atas. Right. Tapi kalau cikgu off, apa jadi dekat kompas? Ha, bila cikgu off, apa jadi dekat kompas? First, bila korang off, the iron filling, serbuk besi tu dia tak terus-terus bulat lah. Korang off je serbuk besi tu berterabur balik. Okay. Kenapa dia jadi bulat? Bulat because wire tu tarik dia. Okay. Macam mana wire tu boleh tarik dia? Because wire tu ada magnetic field. Ada medan magnet. Sebab tu serbuk besi tu tersusun bulat. Tapi bila korang off, no current flow. Korang nak cerita dia, Step mesti current flow. Okay, when you turn on current flow, wire, okay, coil wire atau wire coil tu magnetize. So bila dia magnetize, dia attract iron filling. Tiga. Okay. Tapi bila korang turn off, kita off lah. Bila off, demagnetize. Nyah magnet. So bila nyah magnet, apa jadi pada iron filling? Iron filling akan berterabu balik. Okay. So kalau korang off, cikgu tak tanya apa jadi dekat iron filling. Sekarang cikgu tanya apa jadi dekat kompas. Okay. Kalau korang off, apa jadi dekat kompas. Kalau korang on, kompas ni. Oh, Kan? Okay. Kalau... Clockwise. Kalau kalau off, Ya yes, Sarah? north. North, yes. Semua semua kompas tu kalau kita off dia akan kembali tunjuk satu arah yang sama. Which is semua kompas akan tunjuk arah north of the earth. Okay, kutub utara bumi. Okay, so kompas tu kalau kata tak ada wayar ni, okay, tak ada current flow, tak ada magnetic field, dia memang tunjuk utara bumi je. Sebab itu je kuasa magnet yang ada. Paling ada, paling dekat dengan dia. Tapi kalau korang on, wayar tu kuasa magnet yang lagi dekat dengan kompas. So, kompas akan ikut wayar. Tapi bila wayar tu kita off, magnetic field dia dah tak ada, dia balik tunjuk utara bumi. Okay, dia akan balik tunjuk utara bumi. Itu ha, tu contoh soalan yang boleh keluar dekat bahagian B. Terangkan apa berlaku bila apa berlaku kepada kompas apabila lita ditutup. Okay, so korang cerita balik, current dah tak ada. So bila current dah tak ada, dia demagnetize. Bila dia demagnetize, dah tak ada magnetic field. So compass buat apa? Compass will show towards the north uh, pole of the earth. Okay, that semua compass tu akan tunjukkan kutub utara bumi kembali. Okay, so dia selalu tanda mark the direction of current flow in the wire. So kita tandakan ke bawah satu markah. Okay, soalan nombor 6 ada 8 markah eh. Kalau so, soalan nombor 6 ada 8 markah. Okay, lepas tu tandakan anak panah dekat kompas. So kita pun pilih tadi ambil yang merah. Dekat kompas ambil yang merah. Dah 2 markah. Lepas tu Lepas tu nombor tiga dia tanya Name the rule used Okay, name the rule that is used Okay, tiga-tiga soalan 3.1 ke, 3.2 ke, 3.3 ke Soalan ni tak lari Sebab apa dia nak uji Korang tahu tak nak pakai yang mana Bagi setiap konsep So konsep yang ni tak ada magnet Korang tak nampak langsung Utara, selatan, magnet tak ada So ni subtopik pertama Kalau subtopik pertama 3.1 okey korang nampak wire and ada current okey ada current ataupun bateri lah bateri ke yang ni korang akan pakai right hand grip rule Wish ring hand pula mana dia ring hand right hand grip rule genggaman tangan kanan kanan okey kalau topik 3.2 okey 3.2 korang tambah satu lagi ada gambar tu ada wayar okey kalau tak ada wayar pun ada current dan paling penting dia mesti ada magnet utara selatan Okay. Kalau nampak tiga perkara ni, ini korang akan pakai Fleming. Okay, nama orang. Left hand rule. Okay, tangan kiri Fleming. Okay, peraturan ataupun petua tangan kiri Fleming. Okay, Okay. Uh, next one, 3.3. 3.3 korang akan nampak wayar. Tapi current tak ada. Dia gantikan dengan galvanometer. And then ada magnet. Okay, so ni nak pakai apa? Flaming right hand rule. Okay, peraturan tangan kanan flaming. Okay, so dalam bab ni ada dua law. Soalan Kalau soalan ni jawapan dia yang warna merah tu lah. Yang warna biru 3.2, 3.3 tu cikgu bagi tahu apa yang dia punya jawapan. Sebab soalan rule tu dia memang tak pernah, uh, dia memang ada. Dia mesti tanya apa rule, apa rule, apa rule okey saya Lens Law. okey Lens Law, uh, Lens Law kalau dia tanya Law. okey yang ada Law hanya dekat 3.3. 3.3 je ada Law. There's two Law. Satu Faraday. Satu Lens Law. Hukum Lens, hukum Faraday. Ada dua je hukum. Dua-dua tu dekat, dua-dua tu dekat uh, 3.3. So 3.1 tak ada law, 3.2 tak ada law, 3. 3. Ada uh, Rule, peraturan tu. Okay. Uh, ada dia punya rule. And then ada law. Ada dua law. Okay. tu kita akan cerita nantilah. Law tu kita cerita nanti. Tapi dia ada dua law. Kalau SPM, banyak soalan yang inilah. Faraday. Okay. Banyak soalan Faraday. Uh, tapi kalau trial, kadang-kadang uh, ada soalan Lens. Okay. Kalau SPM, banyak soalan Faraday. Kalau Lens pun pernah keluar Paper 1. Paper 2... Two... Pasal cikgu tak pernah nampak lah paper tu. Kalau ada pun dia bukan Kalau ada pun dia bukan satu soalan lah. Dia macam uh, Part of that question. Uh, dia tak ada satu soalan khas untuk lens. So, just part of that question ada lens Okay tapi the whole question most of the time is Faraday's law Okay so ni compare. Uh, compare korang boleh buat kot Compare the concentration of iron filling Okay P dengan Q. Kita tengok balik bahagian mana Penting untuk tahu P dekat dengan wayar, Q jauh sikit dari wayar. Okay, so bila comparison, always look at the diagram. Okay, comparison, always look at the diagram. So P near to the wire, Q jauh daripada wayar. So concentration dia yang dekat dengan wayar lagi kuat kuasa magnet dia. Kalau jauh dari wayar dah lemah sikit. So the concentration of iron filling. Yang ni korang boleh buat uh, simbol. P is higher than Q. Okay, distance between p and q from the wire so p lagi dekat less than q p lagi dekat q lagi jauh so p lebih dekat berbanding q p is uh, nearer compared to q boleh juga kalau kurang nak buat nearer kalau kurang nak buat uh, lebih dekat pun boleh Okay the strength of magnetic field at region P and Q so because P rapat dengan wayar P lagi besar dari Q P is stronger lagi kuat berbanding Q okay ambil ayat dia the strength of magnetic field in P stronger than Q kekuatan medan magnet P lebih kuat berbanding Q Okay pastu relationship Uh, ha, macam biasalah, tiga perbandingan, dua relationship, lima markah. Okay, concentration of iron filling dengan strength of magnetic field. Okay, persoalan dia nak tulis yang mana satu. Okay, siapa efek siapa? Ha, try fikir. Siapa efek siapa? Strength of magnetic field, efek concentration of iron filling, kekuatan magnet tu mempengaruhi kepadatan serbuk besi ke kepadatan serbuk besi yang pengaruh kekuatan magnet Okay, try to think. Siapa kita nak tulis dulu? Sebab kalau relationship kena MV dulu baru RV Okay, MV dulu baru RV. Manipulate baru respond Okay, so apa yang kita manipulate? Strength mempengaruhi. Yes, ha, baru betul. Kekuatan tu yang mempengaruhi kepadatan. Okey, kekuatan mempengaruhi kepadatan. So kita kena tulis kekuatan baru kepadatan. Okey. Magnet uh, yes, uh, magnet effect dia punya kepadatan serbuk. Okey. So kita pun tulislah uh, kalau bahasa Melayunya kita ambil kekuatan medan magnet bertambah Okay, kalau korang ada uh, cadangan jawapan lain boleh tulis. Apa cadangan jawapan yang lain? Okay, cikgu tulis kekuatan medan magnet bertambah. Uh, kepadatan serbuk besi bertambah. Okay, bagi cadangan korang sebab kadang-kadang korang rasa salah tapi betul. Uh, so bagi apa cadangan korang? Okay. Uh, the stronger the strength of okay, stronger ataupun the higher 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 lah kot higher strength of magnetic field the higher Concentration Of Iron Feeling Serbuk besi Okay of iron feeling Okay Nombor dua pula Strength Dengan distance Siapa dulu ah, Siapa Efek siapa Okay Right, Ada kata distance pengaruh Yes, so kita start kalau yang bawah tu bukan strength dulu Yang bawah tu kita start distance dulu So distance effect the strength Okay, uh, jarak Okay, eh silap pula jarak mempengaruhi tu dah ayat uh, Apa tu uh, Inference Okay, ini nak kena buat semakin-semakin, semakin, -semakin. semakin Semakin boleh ataupun nak buat Okay, cikgu buat semakin lah Semakin jauh Jarak hmm, Gegelung dawai Okay, dari ha, Dari gegelung dawai Daripada eh Dari salah tata bahasa pula nanti Daripada gegelung dawai Semakin Semakin rendah kekuatan magnet medan magnet lah kekuatan magnet saya so, cuba buat ringkas sikit kekuatan magnet okay, so in English uh, the further the distance tapi korang boleh buat je the shorter tak ada masalah cikgu buat further the distance the weaker strength of magnetic field. Okay, kalau cikgu nak buat terbalik, cikgu nak buat yang shorter. Macam mana jawapan dia? Kalau kita nak buat shorter dulu, baru strength. The shorter the distance, the stronger, the higher the strength of the magnetic field. Ah, boleh? The shorter the distance, the higher the strength of magnetic field. Ah, betul sikit so, Sebab tu cik kata jawapan korang tak mesti ikut jawapan cikgu Mungkin korang suka nak letak uh, Contoh macam atas kan, concentration tu korang nak start uh, The lower the strength of magnetic field The lower the concentration, boleh je tak ada masalah Cikgu kan? Yeah. Ya Cikgu? Ya yeah. uh, To be confirm uh -huh. uh, The further the, the further the distance tu Aha. Uh Dia -huh. Dia yeah, memang distance Memang tergantung distance ke tak payah, tak payah buat The further distance between apa dengan apa Oh okay So actually Kalau uh, kalau macam bahagian A kan uh, Kalau korang contohnya The further the distance Kalau korang nak ambil penuh pun boleh Atau korang nak ambil Sampai tahap yang dia faham pun okay Maksudnya the further the distance Dia dah tahu dah The further the distance The, weak, uh, the weaker the strength of mag magnet Kalau korang kata nak buat contoh eh, Korang nak buat ringkas sikit The further the distance, the weaker the strength of magnet Pun dia faham ha, Tapi kalau nak ambil penuh, boleh ambil penuh Dia lebih selamat kalau ambil penuh lah maksudnya Korang boleh buat the further the distance, ambil ayat dia lah From the wire Coil Baru buat ayat belakang ha, Boleh Tapi kalau korang ambil sampai distance tu pun, insyaAllah dia faham okay. So tu uh, soalan 6 markah dia 8 jarak daripada gegelung dawai tu macam mana okey jarak dari gegelung dawai tu maksudnya yang ini gambar tadi okey jarak jarak dia tu uh, ni ha kalau contohnya kita ambil p p tu rapat ni kan p ni dia kata cikgu padam ni kejap uh, p tu kat sini betul-betul sebelah wayar so ni distance dia untuk uh, p tapi kalau yang uh, q q jauh sikit So ni distance untuk Q So the further the distance daripada wire Lagi jauh wire tu daripada Lebih jauh kedudukan daripada wire Okay semakin jauh jarak Okay jarak daripada gegelung Q tu semakin jauh lah jarak dia dari gegelung Semakin rendah dia punya uh, kekuatan Okay makin rendah dia kekuatan So kekuatan dia yang dekat dengan wire Cikgu, we can use the both the lower or the weaker strength of magnetic field. Boleh kalau nak buat the lower, lepas tu slash the weaker pun boleh. Tak ada masalah. Ha. Dia comparison ni jangan guna more. Ha, more je jangan guna. More tu maksudnya macam ni. Kalau contohnya ayat comparison ni kan. Korang buat ayat more macam ni. Hmm. Macam ni eh. Oh pilih either one. Oh nak pilih either one. Boleh boleh nak pilih either one pun boleh. Tak ada masalah. Okay macam cikgu pakai weaker tapi korang tak nak pakai weaker. Korang nak pakai lower strength. Boleh? Boleh nak pakai lower strength. Boleh? Tak nak pakai weaker nak pakai lower strength. Terima. Diterima. Okay. Yang tak terima kalau tiba-tiba korang tulis the uh, higher. Salah lah. Sebab strength dia lower. Uh, strength dia weaker uh, Okay, so macam ni dapat jawapan Okay, ada sebarang soalan dulu untuk yang ni Topik pertama Ni sub topik pertama lah Okay Tak ada Korang okay ke malam ni? Hmm Jangan stress-stress Boleh brain, boleh brain Boleh brain lagi kan? Okay So the next one, ah uh, yang ini. Teng, teng teng. Okay. Force on current carrying conductor emitter 3.2. Okay, macam cik cakap tadi sebab tahun lepas dah keluar transformer korang tengok 3.1, 3.2, 3.3. Okay, tolong tengok 3 tu. 3.1, 3.2, 3.3. Okay, so kat sini 3.2. So 3.2 macam cik cakap tadi wajib ada magnet. Ada wayar. Korang nampak ada wayar, ada magnet. Tapi cik kata ada bateri. Ha, dia memang kat sini dia tak ada bateri. Tapi korang ada perkataan ni Current Mana boleh ada current Kalau tak ada bateri ha, So sebenarnya ada je bateri Cuma gambar ni Dia tak lukis bateri tu So bila ada current tu Maksudnya ada bateri lah So korang ada current Korang ada wire Korang ada magnet Sekarang ni magnet tu Bila dia on Okay maksudnya Pertama bila on Apa jadi bila on Current flow Okay bila kita switch on Arus mengalir Okey, lepas arus mengalir nombor dua apa jadi dekat wayar? Wayar tu akan magnetize. Okey, akan menjadi dimagnetkan. Okey. So ada ada dia punya medan magnet lah. Okey. So sekarang ni bila diletakkan di antara magnet apa jadi bila diletakkan di antara magnet? So dia akan ada resultant magnetic field. Bahasa Melayunya kita panggil medan magnet paduan. Okay. So apa jadi bila ada medan magnet paduan? Okay, resultant magnetic field nombor empat. Okay, force. Force. produce towards weaker magnetic field. Okay. Eh. So, bahasa Melayunya daya terhasil bertindak ke arah medan magnet yang lemah. Okey, empat markah kat situ. Ah, uh, tu bukan soalan dia tapi cikgu bagi tahu itu kalau korang nak terangkan lebih kurang macam tu empat markah. Okey. So tambahlah sikit ayat tu. Tu cikgu buat ayat ringkas tau, tu ayat ringkas. So kalau ayat panjang dia contohnya apabila Swiss dihidupkan arus mengalir melalui uh, wayar tu contohlah ayat tambah ayat panjang so when the switch is on current will flow through the coil of wire through the wire okay through the wire so uh, the wire will be magnetized okay so uh, resultant magnetic field will produce between the wire and the magnet okay uh, medan magnet paduan akan terhasil di antara wire dan magnet Okey, lepas tu apa jadi? Uh, daya akan terbentuk. Okey, daya terhasil bertindak ke arah medan magnet yang lemah. So, kita boleh tahu lah lepas tu. Wayar tertolak ke mana? Kalau nak tambah nombor 5, wayar tertolak ke mana? Okey, so kita nak check. Betul ke? Uh, cikgu, resultant magnetic field tu bila ada current dengan magnet? Ya, yeah, betul. Kalau current tu tak ada, kalau kata korang off. Okey, kalau korang off wire tu tak ada magnet. Wire tu tak ada kuasa magnet tau. Okay, wire tu hilang dia punya magnetic field. So, kalau korang off, the only magnetic field yang ada is only from the magnet. Okay, okay cik ulang balik. So, kalau korang off, the only magnetic field yang ada is only from the magnet. So, korang tak ada medan magnet paduan tak ada. Okay, resultant magnetic field tak ada. Sebab hanya ada satu je magnetic field daripada magnet. Tapi kalau korang on, korang akan ada dua magnetic field. Satu, from the wire carrying a current, wire yang membawa arus. Kedua, magnetic field dari magnet. So bila ada dua magnetic field, baru ada resultant magnetic field. Okay. Kalau korang off, tak ada resultant magnetic field tu, tak ada. Okay, so ni good question. Resultant magnetic field tu bila ada current dengan magnet ke? Ya, yeah, bila ada current dengan magnet. Okay, so kita check. Okay, sekarang ni bila tengok dulu anak panah dia yang penting current dia dari mana? Ha, macam saya cakap current dari mana paling penting? Kalau topik ni step nombor satu is always look at the current. Current daripada belah sini turun ke bawah. Turun ke bawah. Kita punya fokus bukan kat situ. Fokus kita adalah waya di antara magnet. Maksudnya waya di antara magnet ni current dia dari belakang ke depan. Okay, cikgu tanda merah tu dari belakang ke depan. So kita recap balik. Cikgu ada bagi tahu tadi. Kalau dari belakang ke depan nak tanda apa? X ke dot? Okay, so kita tanda dot. So in between the magnet tu kita tanda dot. Okay, magnet tu pula atas North Pole. Bawah South Pole. Ni cikgu nak ajar sekali lagi tanpa guna tangan. Korang boleh tahu ke mana arah dia tanpa guna tangan. Okay, cikgu buat dua color. So sekarang bila on, barulah dot tu wujud. Bila korang on, current flow dari belakang ke depan, baru ada dot. So dot ni akan menghasilkan magnetic field dia tadi. Bertindak in anti-clockwise. Okay, anti-clockwise. Okay, so warna merah is magnetic field from a current carrying conductor. Warna merah tu adalah medan magnet yang terhasil bila waya ada arus. Waya tak ada arus, tak ada bulat tu tak wujud. Okay, sekarang bila dia bawa arus, baru bulat tu wujud. Baru ada uh, anti-clockwise tu. Okay, kemudian magnet pula. Magnet memang sentiasa ada magnetic field. Magnetic field magnet sentiasa utara ke selatan. Tak ada arah lain. Satu arah je. Utara ke selatan. Utara ke selatan. Kalau utara bawah, Anak panah tu ke atas Maksudnya kalau cikgu buat utara kat bawah Selatan kat atas Anak panah dia dari bawah ke atas Dia sentiasa utara ke selatan Okay so the next step is Look at the arrow Compare dua-dua arrow Kalau belah kanan Dua-dua tunjuk eh, Belah kiri Dua-dua tunjuk bawah So dua-dua tunjuk arah sama Ini maksudnya stronger Kuat So bila kuat Belah kanan Arah dia berlainan So belah kanan tu yang tak kuat So, daya bertindak ke arah medan magnet yang lemah. Itu ha, dia tertolaklah ke arah kanan. Sebab tu wayar ni korang tengok. Dia bergerak ke kanan. Ni ha, naik ke atas. Okay. Itu konsep dia. Dapat? Ha, pada yang first time yang tak pernah join kelas elektromagnet sebelum ni. Hopefully korang dapat kenapa cikgu lukis macam tu. Okay. Uh, dapat tak? Clear tak? Macam ni lukis tu. So, kalau tak tahu, cikgu, cikgu cuba lagi. Cikgu tunjuk lagi. Okay, Syafiq. Okay, clear. Yang lain, for the, for the one yang first time ke? Ada tak? Yang baru tahu cara lukis ni? Okay, siapa yang baru tahu cara lukis ke? Korang dah pernah tahu dah? Cikgu, benda ni, benda ni untuk apa? Uh, cikgu asal anti clockwise. Okay, good question. Asal anti clockwise. Uh, ini balik kepada topik pertama. Okay, subtopik topik pertama kalau dot dia punya magnetic field anti clockwise. Uh, ha, ini subtopik topik pertama. Okay, kalau x dia punya magnetic field clockwise. Itu memang tetap. Okay, persoalan dia macam mana korang nak tahu bila tanda X, bila tanda dot. Tu yang paling penting. So kalau tanda dot ni bila korang nampak current dia arah sini, arah ke kita and then kalau dia arah ke atas. Ha, guna right hand grip. So right hand grip tu macam mana aku nak tunjuk eh. Uh, okay, okay. Right hand grip kalau kata dot tu maksudnya ibu jari cucuk ke dalam. Okay, ibu jari cucuk ke dalam. Macam tu ke? Okay. So jari-jari yang lain ni akan tunjuk, akan buat macam tu. Ya Allah, semoga betul lah aku punya lukisan ni. Ha, semoga korang tak lagi confuse dengan lukisan cikgu. Ya ke tu? Macam tu ke? Ha. ha, boleh lah kot eh. Faham ke tu tangan aku tu? Sekejap, I try to draw lagi cantik sikit lah. Kalau dot tu maksudnya korang kena cucuk kertas. So ibu jari tu ibu jari maknanya uh, ni ni tangan korang ni jari-jari yang lain okey jari-jari yang lain jari-jari yang lain ibu jari belah sana ah gitu so ibu jari tu cucuk ke dalam Nah, tu ibu jari Nampak tak? So cucuk dalam So mana dapat eh uh, Eh, aku salah ni Eh ibu jari cucuk ke dalam tu X sorry Kalau ibu jari cucuk ke dalam ni X okay ni X eh ni X Kalau dot, uh, dot itu tukar Dot dia jadi gini Dot dia jadi uh, ni ibu jari uh, Kalau dot kan ni ibu jari So jari yang lain tu gini Wish, pandai juga aku lukis ni. Ini ibu jari. Ah, ni ibu jari, ibu jari ke arah kita. Ibu jari ke arah kita. Ah. So, korang dapat anti-clockwise. Dapat tak? Macam dapat dot dengan X. Okay, faham. Cikgu, when we draw north to the south diagram, we no need, Ah uh, we no longer need to use Fleming left hand rule. Ah, yes. So lukisan yang cikgu ajar ni adalah tujuan dia supaya korang tak payah nak guna tangan. Uh, so bila korang tak payah guna tangan, tak adalah tangan tu nak kena. Okay. Kalau nak pakai tangan, flaming left, jawapan dia gini lah lebih kurang. Okay. Ha, uh, ni cikgu mengadap lah. So korang dalam kamera korang akan nampak terbalik lah. Tapi daripada pandangan cikgu, uh, dia FBI tau. Ni cikgu tengah tunjuk tangan kiri cikgu. Tangan kiri cikgu. Mungkin korang daripada kamera, Korang nampak dia laterally inverted. So, nampak macam cikgu angkat tangan kanan. Tapi sebenarnya cikgu angkat tangan kiri. Okay. Um. Eh, ha, korang nampak. Sekejap. Okay. Ha, ni korang nampak tangan kiri cikgu. So, ni ibu jari. tam, tam ni menunjukkan uh, dia punya F. Force. Okay. Ibu jari ni force. So, tengah-tengah ni, jari telunjuk ni magnetic field. North. Okay, tengok tengok uh, dekat uh, bahagian muka cikgu eh. Tengok muka cikgu. Cikgu tengah guna guna jari cikgu ni. Okay, jap, cikgu stop share dulu. Okay, macam ni ha? Ha, macam ni. So, north to south. North to south. Okay, yang ni adalah jari tengah ni current. Okay, jari tengah ni current. Yang ni current. Right. Ja, cikgu tak tak menggunakan simbol apa-apa. Dia macam ni. Ni ha, FBI. Okay, sintesis 90 darjah, semua 90 darjah. Tu kalau nak pakai tangan lah. Tapi kalau korang dah guna lukisan, macam cikgu ajar ni lukis ni, so korang tak payah pakai tangan lagi. Just do the drawing. Okay, check by the drawing. So tak payah pakai tangan. Okay, jap. Cikgu nak jawapan. Jawapan apa kejap eh? Jawapan apa ni? Jawapan. Cikgu nak jawapan tadi. Jawapan mana? Jawapan belah kiri tu ke dah biar? Jawapan mana? okay, so ni ni kalau nak cerita lah cerita dia. Eh belum jawab soalan lagi kita ni. Ha, ah, tak apa, janji korang dapat konsep dia. Okay, kalau kita nak test, cikgu-cikgu okay, nak test, eh, tengok test. Uh, korang boleh teka tak ke mana dia tertolak, dia bergerak. Uh, dalam paper one pun suka tanya. Okay, kejap. Kata cikgu ada macam ni pula. Okay. Hmm, north, South. Lepas tu, cikgu ada macam ni. Ha. Okay, ni waya lah ni. Ni waya. Lepas tu tengah tu magnet. Okay, ingat balik apa step nombor satu. Okay, cikgu nak tanya macam ni. Waya ni nanti bergerak ke... Uh, A, B, C, D. Okay. Mana dia tertolak? A, B, C, D. Okay, try. Guna cara lukisan. B. Oh, Akhil okay, kata B. Okay, lain. Ui, laju okay, Akhil kau buat. Dapat B. Utara, selatan. Kali masuk uh, B. Betul lah B. Okay, so kalau cik nak lukis, uh, cara dia gini. North, South, tanda dulu North to South Lepas tu kita tentukan current dia Current dia dari uh, positif ke negatif So ke depan So yang penting di antara magnet ni dia masuk ke dalam So masuk ke dalam kita akan tanda X So X pusingan dia arah jam So bila pusingan arah jam Korang akan tahu belah bawah ni kuat So, kalau bawah kuat, tolak ke mana? Tolak ke atas. So, atas tu huruf B. Yes, jawapan dia B. So, tak perlu pakai tangan. Orang boleh guna lukisan tu. Boleh tak? So, cikgu tengah ajar apa ni tau? Ini uh, cikgu ajuat drawing rule. Uh, Sik Fleming je nak claim kan? Cikgu nak claim tak? Cikgu saya macam nampak tak ada arus. Oh, tak ada arus. Uh, positif. Positif negatif tu. Ah, belakang ni sorry lah, Cikgu tak, tak garis belakang tu betul-betul. Ah. Nampak tak? Okay. Dapat, Adam? Nampak Adam? Nampak-nampak. Okay. Good. Eh yang ni, yang ni nama ni kau jangan tulis pula. Astagfirullahalazim. Ini ni cikgu gurau-gurau je. Kau ni kadang-kadang ada yang lurus pula. Ha, kan. Yang lurus nanti tak exam, patut tulis Fleming Life and Rule, pergi tulis cikgu ajuat drawing rule. Dah hilang maka. Aku juga yang salah nanti. Elok boleh dapat 100, dapat 99. Sebab apa? cikgu ajuat drawing rule. KPM cari cikgu kan. Alah, samalah dia macam ni flaming sebab dia jumpa cara pakai tangan tu dulu. So dia, dia claim lah dia punya tu yang jadi flaming left hand rule. Uh, cikgu ajar korang guna lukisan. So cikgu pun claim lah tu cikgu punya rule. Uh, tapi kau jangan tulis lah sebab tak ada dalam kementerian eh. Cikgu. Ya. Yeah. Yang cara lukis ni saya faham. Tapi boleh tak cikgu tunjuk contoh yang lebih mencabar. Mencabar? Okay, mencabar kita ambil motor lah. Motor lah cikgu, eh? cikgu, cikgu. Ya yeah. Cikgu nak claim tu pergi kat siapa Siapa nama Rajidi eh nama dia Cikgu cakap kat dia Rajidi Apa Rajidi KPM kita, KPM kita siapa tah oh, nama dia Oh ni, uh, ni menteri Menteri pendidikan ha, Cikgu cakap kat dia Bos saya nak letak nama saya dalam buku teks fizik Pula mak Macam kawan-kawan je cakap dengan dia kan Okay yang mencabar, okay. taklah mencabar sangat pun, biasa je macam ni okay, Yang ni, tapi cikgu lukis lah Alright Gambar dia macam ni je, memang dia bagi gambar macam ni Lepas tu sebelah sini katalah utara ha, Ni antara soalan yang keluar kalau paper tu juga Okey, no stuff Asalnya kat bawah nanti ada kot, tapi tak apa kita buat dulu yang ni Okey. step sama, step sama Step sama apa step nombor satu? Karen dulu. Tanda dulu karen. Okay, korang tanda dulu karen. Karen dia flow. Cikgu tandakan positif ke negatif. So yang penting korang akan nampak macam ni. Belah kiri dia masuk ke dalam. Belah kanan dia bergerak keluar. Okay. So maksudnya bila korang on. Cikgu lukis ringkasan dia ginilah. Ni north tadi. Sini south tadi. Okay. Belah kiri daya ke bawah. Belah kanan daya ke atas. Okay kita check. Betul ke? So belah kiri nak tulis apa dulu? Ha, belah kiri tu kita nak tanda apa? Okay kalau macam magnet ni memang utara ke selatan lah. Ni tak boleh tukar. Ha, dia bukan kiri ke kanan. Dia memang utara pergi selatan. Okay, lepas tu yang belah kiri kita tanda apa? Belah kiri dia masuk. Masuk kita tanda X. Keluar tanda dot So bila kita buat X X dia punya arah Arah jam So tanda atas dengan bawah je arah jam Yang dot pula Dia punya tanda lawan jam Okay sekarang kita buat comparison lah ha, Kita buat comparison So bila kita buat comparison Belah kiri ni Kuatnya belah atas sebab anak panah dia sama. Dua-dua arah sama. Belah bawah arah dia berlainan. So dia bergerak ke bawah. Okay. Yang belah kanan pula. Dua-dua arah anak panah ni ke kanan. Belah bawah. Yang berlainan belah atas. So dia ke atas. Okay. Jadi persoalan dia. Yang belah kanan ni bergerak ke atas. Yang belah bawah ni bergerak ke bawah. Yang belah kiri bergerak ke bawah. Jadi motor tu, dia akan berpusing macam mana? Okay, it spin anti-clockwise. Yes. So, motor tu spin anti-clockwise. So, the next question dalam paper tu, dia akan tanya, okay, lawan arah jam. Yes. Kalau bahasa Melayu ni, uh, motor tu berpusing arah lawan jam. So, the next question, dia akan tanya, how to turn the motor rotating to the uh, opposite direction. Okay, how to rotate the motor in opposite direction. Macam ni korang nak bagi motor tu change. berpusing okay. arah arah So change position. Position of battery. Okay, position of battery ataupun change polarity of magnet. Either one. Jangan buat dua-dua. Kalau korang buat dua-dua, dia jadi macam ni. Sama balik. Okay, kalau cikgu buat dua-dua, maksudnya North tadi duduk belakangan. Cikgu tukar magnet. Okay cikgu tukar magnet. North dengan south tukar. Lepas tu cikgu tukar juga current. Bateri pun cikgu tukar. So bila cikgu tukar bateri, dia jadi belah sini. Belah kanan ni X. Belah sini dot. Kalau kita buat balik yang ni. Tukar dua-dua. Korang akan dapat arah dia sama balik. Okay. North to south. Okay. Lepas tu kalau uh, apa tu. Kalau dot anti-clockwise kalau X clockwise. Okay, clockwise. So korang akan dapat ini tolak ke atas. Yang ni still tolak ke bawah. Sebab tu jangan tukar dua-dua. Kalau nak tukar arah, tukar satu saja. Ha, terbalikkan, uh, terbalikkan kedudukan bateri. Uh, ha, terbalikkan kedudukan bateri. Ataupun uh, apa? Ah, ha, yalah, terbalik kedudukan bateri. Terbalikkan pasangan bateri. Eh. Terbalikkan pasangan bateri pasangan bateri selalunya dia tulis kedudukan bateri change the position of battery okey dapat tak ah yang tanya mencabar yang ni lah kut yang lain tak adalah mencabar sangat macam ni je lah motor boleh ke tak cukup mencabar tak cukup mencabar je ada lagi mencabar <laughs> ah lagi mencabar tak ada dah lah So tu yang konsep yang korang kena tahu So cikgu cuba ringkaskan dengan cara Korang tak perlu lagi pakai tangan You can use drawing Okay try to practice using drawing Sebab cikgu rasa drawing lagi senang kot Cikgu cikgu tak tahulah korang rasa Pakai tangan senang ke Ataupun susah Depend uh, Tapi kalau cikgu cikgu suka pakai drawing Okay cikgu suka pakai drawing Dah okay cikgu Nicer oh nicer Right uh. So Pakai drawing lah kot senang Lagipun dia bukannya suruh ni Dia korang nak tahu arah je Just you want to find arah Okay so mengelakkan Banyak kelebihan dia Mengelakkan tangan terkehil uh, Mengelakkan tangan sakit Okay uh, So banyak kelebihan dia Pakai dukisan tu dulu. Okay so tengok So ni soalan 3.2 Macam cakap tadi, Kalau soalan 3.1 ke 3.2 ke SPM Dia memang akan tanya benda ni Name the rule Okay so kalau korang tahu Name the rule Maknanya korang tahu topik apa Korang boleh tahu rule mana Okay, so the combination of magnetic field and current in uh, wire produce resultant fault. Tu dia bagi ayat dia lah. Kombinasi medan magnet dengan arus dalam dawai menghasilkan paduan. Okay, namakan peraturan dia. So korang pun tulis. Uh, dia pakai petua. So petua tangan kiri Fleming. Okay, Fleming left hand rule. Macam mana kalau korang tertulis nama Fleming tu huruf kecil? Betul ke salah? Ha. Salah, salah. Salah? Uh, betul, betul, betul. Dia, dia bagi betul. betul. Dia bagi betul. Sebab dia tak adalah cek tata bahasa. Ui, payah bay kau. Bayangkan kalau fizik cek tata bahasa, kan? Orang yang jawab English, tiba-tiba, eh kenapa salah aku Ini awak buat is, patutnya a. Kan nanya tu. First Ha, so tak adalah, dia tak check lah. Dia tutup mata walaupun dia sakit hati ke baca tak bahasa uh, bercelaru tapi dia still terima je. Okay. So nama, jadi, nama, ada, nama ada, kalau ada. huruf kecil tak uh, ada, masalah. Yang jadi masalah kalau contohnya Fleming. Fleming 2M. Ah ha, Yang tu salah. Ah ha, Kalau macam tu salah. Sebab nama orang. Nama orang jangan buat salah. Eh? Nama orang ni melibatkan semua benda yang korang belajar lah. Uh, Bernoulli's Principle, Archimedes Principle, Pascal, nama orang Lens, Faraday, nama-nama orang tak boleh salah. Okey, dia tak boleh terima ejaan yang salah, tak boleh terima. Uh, ha, ni cik, dia ajar kat sini. Okay. Alright. Cikgu nak ajar yang ni. Lukisan yang ni tak sama macam lukisan yang cikgu ajar tadi. Okay, huruf F tu tak capital. Uh, F kena capital lah. Uh, Fleming kena capital. Okay. So yang nombor dua ni cikgu nak ajar. Yang ini korang jangan bantai macam yang cikgu ajar tadi. Yang cikgu ajar tadi untuk korang tahu arah. Okay, kena faham eh. Cikgu ajar tadi supaya korang tahu arah. Kalau yang ini, dia nak suruh lukis resultant magnetic field. First, korang kena tahu arah dulu. So kita lukis dekat tempat yang lain. Okey, huruf F kalau tak capital dikira salah ke? Oh dia tak kira salah. Okey, kalau yang Fleming ni tadi kalau kau orang tulis huruf kecil pun tak apa, dia terima. Ha, nah, dia terima je. Okey, kita nak pergi yang bawah ni. Macam mana nak lukis resultant magnetic field? First, kau orang kena tahu dulu arah dia. Okey, arah dia maksudnya ikutkan gambar tadi pun kau orang dah tahu dia ke arah kanan. Tapi kalau kita nak test, kita boleh test balik lah. Utara, selatan, ikut cikgu ajuat drawing rule. Okay, so dot anti-clockwise. Utara ke selatan. So bergerak ke kanan. Okay, tu dah confirm lah. So sekarang bila kita nak draw, macam ni kita nak tunjuk yang belah kiri tu kuat, magnetic field dia belakangan kanan tu lemah magnetic field dia So kita tunjukkan by the number of line Okay, cikgu ulang balik Kita tunjukkan by the number of line So kita nak buat, buat macam ni Belah kiri kita lukis line lebih sikit Contohnya cikgu lukis belah kiri ni empat Korang boleh lukis berapa banyak korang suka Nak rapat lagi pun boleh Cikgu lukis empat dan cikgu buat anak panah dia mesti utara pergi selatan. Okay, yang belah kanan, make sure lukis lagi sikit. Jangan lukis sama banyak. Lukis lagi sikit. Contoh, cikgu lukis dua. Dua tu dah menunjukkan dia lemah. Belah kanan, belah kiri tu ada empat. Belah kiri kuat. Belah kanan dua. Kanan lemah. So, bila dia lemah, inilah yang dia minta korang lukis. Markah dia ada dua markah. Okay. Korang lukis garis tu dua markah. Ni ha, dua markah. Okay, banyakkan yang belah kiri, sikitkan belah kanan. Berapa banyak, tak kisah. Yang penting, kalau korang tahu dia tolak ke kanan, korang kena tahu belah kiri ni kuat. Cikgu, kalau kanan tu tak lukis langsung? Kanan tak lukis langsung, tak boleh. Sebab kalau kanan tak lukis langsung, maksudnya tak ada magnetic field. Kalau lukis satu pun tak apa. Janji ada. Haa. Cikgu kalau garis tu kita buat semua straight. Okey. Uh, garis tu kalau kita buat semua straight uh, bergantung kepada pemeriksa lah. Tapi selalunya dia refer dia akan dia akan tengok yang uh, sengit ni. Okey, uh, sengit tu. Resultant magnetic field tu selalunya dia macam dia macam melengkung sikit. So kalau boleh buat sengitlah. lah Okey, tu dua markah. Markah yang terakhir, satu markah dia kata Using an arrow Show the direction Of uh, The resultant force So tunjukkan arah sahaja So arah, buatlah anak panah ke Kanan ha, Dah Satu markah okay, Nak buat F, buat F ha. Dapat tak? So lukisan yang Cikgu suruh lukis yang cikgu ajar korang tadi. yang cikgu kata cikgu ajuat drawing rule. Itu hanya nak tahu arah je. Tujuan yang atas ni supaya tahu arah tanpa guna tangan. Okay. This is the purpose of this drawing. Okay. Tapi kalau yang dia minta lukis resultant, korang ambil yang bawah tu. Okay. Cikgu resultant magnetic field tu apa sebenarnya? Oh, okey. Resultant magnetic field tu apa? Alright. So resultant magnetic field tu macam ni. Okay, kita ambil yang ni lah. Okay. So pertama magnetic field tu kena tahu dulu. Kalau magnet dia memang ada magnetic field. Okey. Magnet memang ada magnetic field. And magnetic field magnet sentiasa utara ke selatan. Magnet memang utara ke selatan. Dia memang ada magnetic field. Cuma kita tak nampak. Ha, kalau korang, kalau macam ni ah, Cuba korang, kalau korang ada magnet kan. Try ambil magnet, dua magnet, lepas tu try uh, rapatkan. Okay, cuba try rapatkan. So, korang cuba rapatkan. Korang akan rasa macam dia ada, dia macam tertolak-tolak tarik tu tau. Okay, waktu korang rasa macam tolak tarik, itulah force dia. Okay, itulah force dia. So, between that, sebenarnya ada magnetic field. So, kita tak nampak lah magnetic field tu. So kita lukis represent dengan uh, anak panah. Kuasa gaib. Yes, kuasa gaib. Kalau korang nak tahu, magnet, magnet datang dari mana? Uh, magnet yang ada sekarang, magnet buatan lah. Tapi asal-asal dia, magnet datang dari mana? Magnet tu pertama kali dijumpa dekat Turki. Okay, nama tempat tu Magnesia. Bukan nama tempat, nama batu. Dia orang jumpa satu batu. Okay, dia jumpa satu batu, And batu ni dapat tarik pedang-pedang pahlawan lah Dia macam uh, pergi kat batu tu Pap dia punya pedang kena tarik So dia orang pun macam Wah batu ni power gila Okay and batu ni dia jumpa dekat tempat nama Magnesia Okay so kalau orang rasa Kalau zaman dulu tiba-tiba batu tarik pedang dia Apa orang buat kat batu tu? Ha. Tembak Ya sembah lah. itulah Tuhan yang baru dia waktu tu. Okay. And then uh, orang ambil batu tu. Maknanya bukanlah the whole batu. Eh. Dia ambil bahagian batu tu. And then dia letak dalam air. Okay. Dia letak dalam air. And then dia tengok batu tu tunjuk satu arah je. Sentiasa tunjuk satu arah. So letak dalam air dia tengok. Eh batu, dia pusing sini batu tu tunjuk sana balik. Tunjuk sana balik. Okay. Waktu dulu kenapa ada pengambaraan adalah antaranya bila batu tu tunjuk satu arah orang kata oh inilah tempat di mana menuju ke syurga something like that lah okey orang pun ikutlah buatlah pelayaran ikutlah batu tu jadilah kompas rupa-rupanya pergi utara okey sebab waktu belum ada magnet orang belayar guna apa macam mana orang belayar sebelum ada kompas bintang bintang orang follow ha. bintang Okay, orang follow bintang, follow ni kan. Okay. Kalau korang perasan dulu, kalau cerita dulu dia kata apa? Ha, guna burus, yes. Kalau dulu kan, kalau cerita dulu dia kata, oh sudah dua purnama. Dua purnama tu maksudnya apa? Dua kali bulan. Dua kali bulan tu daripada kembang sampai kembang balik, mengembang balik, sampai lagi sekali mengembang. Dua kali purnama. Ha, dua purnama tu maksudnya bahasa dulu dua bulan lah. Ha, sebelum ada kalender kan, ha, dua bulan. Ha, so zaman dulu-dulu. So bila ada kompas tu, itulah cerita dia lebih kurang Sejarah dia okay, Tapi sekarang ni, dari situ dia tahu oh, boleh tarik something So orang pun carilah punca dia And bila saintis dah belajar, eh rupa-rupanya elektrik pun boleh dapat kuasa magnet ah, So orang dah quite amazed, waktu tu, dah macam amazing gila Uish, Elektrik pun ada kuasa magnet lah ah. Lepas tu orang yang orang yang study tu Orang yang study tu kira dia tengok uh, dua sifat tu sama So dia study pula, Faraday study Oh kalau magnet dia kuasa magnet, wire dia kuasa magnet, letak sekali apa jadi So dia berbeza Okay uh, So kita buat yang ni Aero dah buat Okay ni galvanometer Okay next one is emitter Okay emitter Emitter menggunakan uh, ni juga, magnetic field juga Okay, tapi yang ni cikgu nak next class rasanya. Okay, next class kita ambil. Uh, next class transformer mungkin kita sentuh sikit je sebab dia dah keluar tahun lepas. Okay, tapi menjadi persoalan macam mana magnesia mempunyai kuasa magnet semula jadi. Ha, itu pun persoalan jugalah. Korang kena tengok cerita Merlin. Okay. Alright, uh, satu soalan tadi ada yang kita untuk sebelum kita last nak menjawab soalan kawan kita tadi yang dia kata apa beza solenoid dengan solenoid yang lens law. Ha, okay, apa beza yang ni? Contohnya cikgu ada solenoid ni. Okay, macam mana aku nak lukis solenoid lah? Boleh lah. Right. Okey, uh, deng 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 warna biru lah. Okey, ni wayar. Cikgu buat wayar. Waya ni cikgu, uh, cikgu lilit dari belakang ke depan. Alright. So apa beza soalan dia? Apa beza yang ini? Topik 3.1 punya solenoid dengan topik 3.3 punya solenoid. Okay. Apa beza dua tu? Alright. So first 3.3, cikgu kena buang satu benda dulu. Cikgu kena buang bateri. 3.3 tak ada bateri. 3.3 dia akan ganti dengan galvanometer. Okay. Galvanometer ni dia kosong kat tengah-tengah. Dia kosong, satu, dua, kosong, satu, dua. Okay, kita buat macam tu. Alright. So, apa beza dia adalah kalau 3.3, dia ada magnet. Katalah cikgu ada magnet kat sini. North, South Okay, so ni cikgu copy sekali Alright ah, Ni pun antara yang selalu jadi confused juga untuk student Macam mana nak tahu 3.3, 3.1 Okay, pertama 3.1 tak ada galvanometer 3.3 ada galvanometer So belah kiri ni 3.1 Belah kanan ni 3.3 Okay, tu perbezaan pertama Okay, perbezaan kedua adalah kalau 3.1, korang boleh terus cari dia punya kutub. You can directly find the pool. Kutub dia. Macam mana nak cari kutub dia? Macam kita belajar tadi, cari kutub dia adalah tengok dulu bateri utara uh, positif, negatif. Current flow positif ke negatif. Okay, tanda dulu current. So current dia dari belakang turun ke bawah. Okay, macam ni lah. Lebih kurang. So current dia turun ke bawah. Karen dia turun ke bawah. Karen dia turun ke bawah. Okay. So yang ini first current. Step nombor dua, right hand grip. Okay, right hand grip. So macam ni kita punya right hand grip, cikgu lukis lebih kurang macam ni lah, lebih kurang eh. Right hand grip dia akan jadi uh, ibu jari jari yang lain ke bawah. Ha, okay, lepas tu dia pergi apa tu pedicure kan. So jari dia ada mega lah. Ha, pedicure, okay itu macam tu. So ke bawah ni sebab diikutkan current ke bawah. So ibu jari tunjuk utara. Maknanya belah sini utara Belah kanan ni utara Belah kiri ni selatan Automatik tahu Okay automatik tahu Kalau 3.3 Okay kalau cikgu ada gambar ni je Tak boleh tahu kiri kanan Eh tak boleh tahu utara selatan The reason is now there's no current Tak ada current Okay dia tak ada current 3.3 konsep dia You want to produce current Okay, 3.3 ni kita nak hasilkan current. So cerita dia macam mana current tu terhasil. Current tu terhasil bila ada cutting magnetic field. Okay, bila magnet bergerak. So kalau magnet ni tak bergerak, magnet tu stay, galvanometer sekarang memang duduk kat kosong je sampai bila-bila. So kita nak cerita bila magnet bergerak. So magnet bergerak, lens kata kalau dia mendekati, okay, pergerakan dia, kutub dia, dia akan menentang. So maksudnya kalau yang datang tu utara Sebelah sini kita dah kena tahu dia kutub utara juga ha. Okay dia sama kutub So konsep dia kalau 3.3 Kalau datang dekat Sama kutub Okay sama kutub Sekejap ada soalan tu Cikgu magnetic field and magnetic flux sama maksud ke? Uh, magnetic flux dia ada formula Okay magnetic flux sebenarnya ada formula Tapi untuk SPM Kalau korang tulis magnetic field pun betul Magnetic flux lebih tepat Okay magnetic flux lebih tepat uh, So magnetic flux tu dia punya Simbol macam ni kot Sejap, Cikgu tak ingat simbol dia Simbol dia macam ni uh, Tak silap cikgu lah magnetic flux Tapi uh, untuk SPM Magnetic flux ke magnetic field ke dia terima okay, So pertama kalau dekat Kalau datang dekat kutub sama So kalau yang dekat tu utara, sebelah sini jadi utara. So belakang-belakang ni jadi selatan. So step dia terbalik. Lepas korang dapat kutub, baru guna right hand grip. Lepas dapat kutub, baru guna right hand grip. Maksudnya, lepas dapat kutub, okay utara belaki, belah kanan, ibu jari tunjuk kanan, tengok jari yang lain. So jari yang lain tunjuk ke bawah. Ha, tadi dia buat pedicure warna merah, ni pedicure warna biru. Okay. So, dia tengok jari tu ke bawah. So, bila dia tengok jari ke bawah, dia pun tanda dekat wayar ni ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah. Okay, tanda dekat solenoid dulu. Lepas tanda dekat solenoid, baru kita follow wayar. So, ke bawah, ke bawah ke sini, ke bawah ke sini, ke kiri. So, galvanometer pergi kiri. Okay, galvanometer pergi kiri. Alright. So itu kalau dia datang dekat, datang dekat. Okey, macam mana kalau dia menjauhi? Okey, macam ni kalau dia menjauhi. Okey, kalau dia menjauhi dia akan lain kutub. Okey, menjauhi akan lain kutub. Lain kutub tu maksudnya secara automatik kalau kita nampak ini north yang dekat dengan north tu jadi south. Okay, sebab magnet tu menjauhi, so dia jadi south. Belah sini jadi north. Tu step pertama. Step kedua, guna right hand grip. So sekarang north dah duduk belah kiri. So ibu jari kita tunjuk kiri. Jari yang lain akan ke atas. Sebab kita pakai tangan kanan. Eh. Cikgu Bukin tangan kanan. So kita follow jari yang lain. Jari yang lain arah atas. Tanda dulu current dekat solenoid. Atas. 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 Okay. Lepas tanda atas, baru kita follow current dia. So atas, turun ikut belah kiri. So galvanometer dia akan terpesong ke kanan. Itulah menjawab soalan kawan korang tadi. Apa beza solenoid? 3.1 dan 3.3 so solenoid 3.1 kita tanda current dulu lepas tanda current baru dapat utara selatan 3.3 terbalik 3.3 tahu kutub dulu lepas tahu kutub kalau datang dekat sama kalau menjauh berlainan lepas tahu kutub baru guna right hand grip dan tanda current dekat atas solenoid baru follow sampai ke galvanometer itulah beza dia. Okay, dapat ke? Yang tanya tadi siapa? Aisyah. Aisyah dapat ke? Okey cik cikgu. Cikgu. Uh, cikgu. Yes. Uh, boleh cikgu zoom out semua ke cikgu? Supaya nampak semua. Zoom out semua je. Eh? Macam ni. Macam tu. Okey. Yeah. Cikgu. Ya? Yeah? Okay, cikgu, so galvanometer and compass tu tunjuk direction of current ke? Oh, okay. Compass, compass lain. Compass, dia tunjuk direction of uh, magnetic field. Compass. Maksudnya, compass tu dia akan tunjuk magnetic field dia clockwise ke anti-clockwise tu compass. Kalau galvanometer, dia tunjuk direction of, ni pun kena betul juga term dia. Direction of induced current. Kalau bahasa Melayu, menunjukkan arah kalau tulis arus salah, arus aruhan. Ini 3.3. Jadi okay, dia pun tiga ni kita cerita nanti uh, next session hari hari Sabtu. Cuma beza dia adalah kalau induce current, kalau korang tulis current salah. Okey, sebab current tu continuously ada tau. Induce ni waktu potong baru ada. Kalau tak potong tak ada. Potong baru ada, tak potong tak ada. So kena faham kat situ. Okey, Aisyah terima kasih ah sama-sama. Right, ada lagi yang nak tanya kat situ. Itu beza dia. Hopefully dapat beza lah 3.1, 3.3. Good question. So question tu maknanya korang tahu apa yang korang confuse. Right. So recap dia yang ini tahu tahu uh, tahu current dulu lepas tu baru dapat kutub. Yang belas ni 3.3 kena tahu kutub dulu baru dapat current. Terbalik. Right. That's the difference. Okay. So kalau tak ada apa kita stop dulu. Right. Okay. Benda paling penting malam ni adalah yang lukis uh, tadi. Lukis tu antara benda penting. Antara benda yang selalu tanya for paper 2 kalau topik tu keluar. Sebab uh, macam Cik Adi, tahun lepas dah keluar Transformer. So the possibility of Transformer nak keluar lagi tahun ni quite low. Okay. Dia dah keluar tahun lepas kan. Dia macam... Uh, takkan nak tanya benda sama, macam bosan gila nak tanya benda sama So possibility masuk 3.1, 3.2, 3.3 So 3.2 tadi yang lukis tadi Okay yang cikgu kata, cikgu ajuat drawing rule tu Supaya korang tak kena tipu arah dia, nombor 1 And then uh, factor tolong ingat, uh, nota tu korang boleh download So tolong ingat dia punya factor And then uh, yang cikgu uh, hujung sekali tadi, try recap balik nanti Cuba tengok balik macam mana nak tentukan uh, utara selatan And macam ni cikgu guna right hand grip. So kalau korang okay yang tu insyaAllah bab ni insyaAllah okay. Yang application no worries. Application yang selalu keluar dua je. Motor, generator. Motor, generator. Motor, generator. Ha, tu benda yang dia akan tanyalah. And jawapan dia pun jawapan yang standard. Itu je untuk malam ni. Kita uh, rehat esok. Esok cikgu buat kelas form 4. Kita jumpa balik hari Sabtu malam. Okay. So selamat berehat semua Korang pun dah tak ada kelas kan Esok dah cuti kan Tak ada kelas sekolah kan uh, So berehatlah esok Okay bye bye semua Assalamualaikum Selamat malam Thank you Thank you Cikgu See you